nak tunjuk I buat makeup simple dalam kereta. Nak keluar pergi Econ Safe, tapi tak nak nampak pucat sangat. I don't want to look like a zombie because I'm already a zombie, just to, you know, don't want to seem so obvious. Guna BB cream. Kalau guna BB cream senang, kalau you skip moisturizer pun tak apa, sebab BB cream ni dia dah ada moisturizer, ada sunscreen, all in one. Conteng muka kau macam tu. Okay. Nak pergi Econ Safe, nak beli Pampers baby. Okay, kita blend. Guna jari je. One thing I suka bila guna BB cream ni, sebab you boleh blend dengan jari effortlessly, sebab dia senang nak blend. Sebab dia moisturizing kan, dia tak kering macam foundation kan, dia punya consistency tu fake, dia macam pekat. So bila you nak blend guna jari tu macam tak nice, dia rasa tak best, dia nampak patchy. But BB cream dia tak nampak patchy. Okay, blend. This is literally my everyday makeup. Dia nak keluar pergi kedai ke apa ke. Ada hari yang I tak pakai makeup langsung, tapi most of the time I pakai makeup. Okay, lepas tu pakai concealer sikit je, okay. Just supaya, sebab I ada dark circles yang teruk. Kalau you guys ada dark circles, then you boleh skip this. You can skip concealer sebab you tak ada masalah dark circles. But if you have dark circles issue, then gunalah concealer. Bukannya untuk conceal you punya dark circles tu sampai nampak flawless 100%, no. But it just nak minimize kan, tone down kan you punya darkness around your eyes too, okay? Sebab kalau you makeup macam mana pun, kalau bawah mata you nampak kusam, nampak gelap, you akan nampak tired juga, okay? You akan nampak macam pesakit. Macam pesakit lah, macam pesakit kanser. Sebab tu kalau I pergi jumpa doktor tak pakai makeup, senang dapat MC. Sebab doktor macam, oh teruknya budak ni. Dia akan sebab bila aku tak pakai makeup, aku nampak macam orang sakit teruk. Senang dapat MC, guys. Tak payah susah payah nak menipu. Okay, lepas tu pakai press powder untuk set you punya base. Kalau you nak skip powder pun boleh kalau korang punya skin jenis dry. I punya skin jenis combination. Dekat area T-zone ni dia berminyak, kat area pipi ni dia macam kering, dia ada macam dry patches. Okay. Lepas tu kita fill in our brows. Okay, this one I just fill in this sparse area. Tak payah nak lebih-lebih sangat, sebab nama pun everyday makeup. Tak adalah nak over-over sangat. Okay, just ikut je bentuk arch of your natural brows tu. Eyebrow pencil ni murah je. Dia nama brand May Create. I beli kat Shopee RM3 lebih. Kau boleh beli 10 ke 30 batang, murah siap. Like a lifetime stock. Aku merepek ni. Aku punya kening ni macam tinggi sebelah. Tak tahu kenapa. Walaupun aku buatlah macam mana symmetrical pun, dia akan nampak, bila dalam gambar aku punya kening sebelah ni akan nampak tinggi sikit. Aku rasa macam otot muka aku belah ni macam sengit sikit. So aku macam, maybe aku macam mild cacat. So macam muka aku tu cacat sikit, sebab macam kening sebelah macam terangkat sikit. Macam kadang aku just stress. Tapi aku fikir balik, alah, nobody's perfect, I'm a human. Tiber motivational talk pula. Okay, kita kan human, kita tak perlulah nak perfect sangat. Kau nak perfect nak pergi mana? Even orang yang paling cantik, paling kaya kat dunia pun imperfect. Ada je kekurangan dia yang kita tak tahu. So chill sudah. Okay. Alright.
agak-agak seimbang tu. Kalau tak berapa nak seimbang pun tak apalah. Tak payah nak stress over small matters. Lepas tu brush off you punya eyebrows tu supaya kemas. Tapi jangan too much. Sebab bila you brush kuat-kuat macam tu, dia akan nampak macam berbulu tebal berserabut tau. Dia nampak bukan makin kemas, makin serabut tau. Okay. Okay. Macam ni. Slowly je. Slow. Kalau kau nampak kening aku tinggi sebelah tu, kau ingatlah apa aku cakap tadi. Aku mungkin cacat sikit muka aku. Sebab dia macam apa, aku punya otot ni macam terangkat sikit. So kat sekolah dulu orang macam ada cikgu tu ingat aku macam nak mimic Zainazin. So dia panggil aku Zainazin. Aku macam, aku bukannya try hard nak jadi Zainazin ke apa. Aku bukannya minat pun Zainazin. Tapi dah kening aku macam tu. Like, I don't know why my kening's like that. Okay, now I gonna blusher. Blusher ni kalau kau nak skip pun boleh, kalau kau nak cepat. Tapi sebab aku tak boleh hidup tanpa blusher. I need a little bit of colours on my cheeks. Okay. Blusher antara benda yang tahan lama. Aku rasa aku beli dah nak dekat, tak tahu lah, nak dekat 2 tahun ke, I don't know. Mungkin dah expired tapi aku still menggunakan. Expired ke? Belum, lambat lagi. Tahun 2022. Lagi 2 tahun lagi. 20, lagi 3 tahun ni. Dia tak apa-apa nak pigmented sangat. Dia just macam ada, dia ada shimmery. Dia macam ada tiny particles yang buat you punya muka tu nampak glow. Macam nampak dewy. Taklah dewy, macam ada natural glow lah. Tapi so that you boleh skip highlight lah kalau you nak cepat. So macam I boleh skip highlight sebab entahlah, yang macam I tak boleh skip je. Sebab aku hidup untuk highlight. Okay, this is my go to punya highlight stick. Oh shit, ada orang call. Kesambung je. Hi. Okay, tadi ada orang call. My mom call me. Okay, kita pakai dekat highest point of our cheek. Nampak tak dia macam dewy? Dia taklah macam blinding punya highlighter. Dia just dewy, natural. Betul. Pakai kat clip sebab dekat sini sikit. Just want to say. Macam ada seorang dia suka pakai dekat sini. I tak suka. Taklah, masing-masing punya preference kan. Okay, bye. Right, now I nak apa? Aduh, aku ni lupa lah. Pakai lip matte Sobella, Kut Puteri Redang. My favorite. This is my second bottle. Okay, sini. Aku memang suka colour peachy. So kalau korang tengok aku punya makeup tutorial, lebih kurang lipstick yang macam lipstick pink, lipstick peach yang sama. Bear with me because aku tak suka pakai lipstick yang bold colour. Aku tak confident sebab dia akan buat aku nampak garang dan lebih tua. Dia akan buat aku macam, dia buat aku nampak macam mak tiri tau. Macam aku tak suka. Aku suka nampak innocent walaupun sebenarnya aku ni taklah innocent. Aku seorang yang jahat. Tak adalah, tak jahat. Cuma aku taklah innocent. Tapi aku suka nampak innocent. Okay. Oh shit, sebab tu aku tadi buat talk through kind of makeup sebab aku akan merepek. Kalau aku suka colour lipstick tu, aku akan beli aku akan belilah banyak-banyak. Habis beli. Sampailah the end of the world. Okay. Now is this. Okay, bear with me. Whatever. Okay, aku rasa semua perempuan, kalau korang tak nak letak eyeshadow palette dalam makeup kit korang, macam
this kind of makeup kit yang sesuai untuk korang bawa pergi mana-mana saja. Dia kecil. Korang kena ada single eyeshadow macam ni. Senang korang nak apply bila-bila masa lah untuk nampak lebih extra. Aku suka kalian this rose gold colour from the Face Shop. Colour dia macam rose gold colour. Dah cakap kan tadi. Okay, just apply sikit. Nampaklah macam ala-ala Korean punya makeup. Aku tak layan Korean punya TV show ke apa ke, tapi aku suka dia punya makeup. Nampak macam fresh. Macam kalau makeup western kan nampak macam bold kan. Tapi aku suka makeup Korean sebab dia soft, so that kau pun nampak a bit younger. A bit lah. A bit. Okay, just letak je kat edit. Kau jangan letak sampai atas daripada crease ni, sebab kita nak nampak ala-ala innocent macam Korean girl. Just letak kat crease. Letak dekat eyelid. Ini eyelid, ini crease. Atas, above daripada eyelid ni crease. Okay, kita letak dekat bawah ni je. Okay. Lepas tu korang kemaskan sikit lah. Tak payah nak perfect sangat. Okay, last but not least, aku akan layer, top it off with lip tint ataupun lipstick ke lip matte merah ke. Okay, Umbrella Lips my go to lipstick style sebab aku tak suka, macam aku cakap tadi, aku tak suka nampak bold. Aku suka nampak macam makeup Korea. Korang tahu lah makeup Korea macam mana kan. Dia memang ombre lips all the time. Sebab ombre lips tu buat korang nampak young, youthful, comel. Comel. Okay, video jadi panjang sebab aku membebel sebab aku membebel punya merepek. Last but not least lagi, aku tak suka pakai, bukan tak suka, aku tak reti dan tak pernah pakai contact lens pada hidup aku sebab aku takut. So aku pakai lah. So I am stuck with spectacle for the rest of my life. Okay, ready to go to a concert. Over gila perempuan ni pergi concert pun macam nak pergi macam nak pergi apa, macam nak pergi tengok wayang kan. Tak salah nak overseas sekali sis. Tapi aku memang macam ni. Aku memang rajin buat makeup daripada dulu lagi. Alah, makeup simple je. Ini my kind of simple makeup. Okay, bye. Sekejap bagi sis feeling dulu. Okay.